First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that you kill them all. One and only. I'm up. Keluar keluar gus dia macam ayah. Oh. Bagus aku ni sebab dia ingat mak dia. Ya betul. Oh, lupa yang bawah ni tak ni. Okay, jom. Tak apalah, dah biasa. Dah semalam pun kena. Tak apalah. Turn off sama sekarang. Tapi okey lah, main screen. Nampak okey lah. Fun-fun, okey lah. Okey lah guys. Dah jangan awal-awal. Nak slip snap tak apa guys eh? Tapi bagilah kita weapon dulu kan. Kita balas-balas tembak ke apa ke. Enemies ahead. One squad eh. Mana duk? Oh, okay. Dia pergi balai polis. Apa? Unfall. Kanan, eh ada orang duduk sini. Oh, okay. Alright, oh nak belajar stream boleh. Adik kena cuba ni. Cuba kena pro lah main PUBG. Kena ni lah at least pro lah eh. Kalau untuk tambah daya tarikan orang. Kalau sekarang kan game trending kan PUBG Mobile. Kena pro lah PUBG Mobile. Saya bukan cakap saya pro. Cuma kena ada daya tarikan yang menarik lah. Baru nak tengok ke apa ke carilah idea apa-apa pun. Lepas tu kan ada internet wifi eh. Handphone pun boleh, pakai handphone biasa okey. I shoot flare. Ah oh, boleh. In front of the and the circle eh. Yeah, in front of the circle. Oi, got people. Where? Ada pro no. Anjay lah. Kena besi sat bullet satu. Ada top. Dah mampus. Dead. Aduh. Nuriza, thank you for 10 star eh. Nuriza eh. Thank you so much for 10 star. Dia tak tahu ada. Wuih. Minyak habis. Ya Allah. Oh, ada kereta baru ni. Tapi macam orang punya tu. Warna merah ni kot. Bakar tembok. Pakai tembok. Ada orang sini. What the heck? Ya, ilah. Ada orang eh sini. Ya Allah. Hampir eh kalau aku knock kat atas ni. GG eh guys eh. Aku tu tengok stream eh. Saya cuba pakai berry lah guys. Kan nak tunjuk power ke apa? Ya, tak nak apa-apa. Cuma sekarang meta metabolisma guys eh. Okay, let's go. Dapat kereta free. Dapat kereta free. Dapat loot free. Kalau kat sini aku rasa kena bazooka sekejap. Izinkan saya headshot lah. Saya headshot lepas kita go lah. Bismillah lah. Allah. Headshot. Let's go. I not left. You not left ah? I not left ah. So I go left ah.
Ya, yeah, you go left. Oh, lo. Holy. Atas lu lagi tu. Allah, atas, atas. Oh, mantap, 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 mantap. Mantap eh. I'm taking son of a. You can take me again eh. Son of a, you take me eh. Yeah, you heal first lah. Anjay lah. Oh, aku tak ada yang baling. Baiklah Zulhilmi. Thank you for the star. I'm waiting for people lah. Ya. I pancing-pancing. Ah, okay. Alah bermaksud game dah last game dah macam tu. Saya rasa sedih sebab aku tak pernah baca komen saya. Go. Bye bye. Ya deh. Ya kira deh. This guy ya. Don't finish, don't finish. Hello. Hello friend. I am son of Abba. Ada depan aku ni. The pron pula. The son of Abba. Oh, he's running. Headshot. Oh, berkill eh. He's like oh, and lah. Bukan kat bawah ni. Bawah sikit. Aku lag ping 200 eh. Anjay lah. Mangkuk. Semangkuk sah. Mati dok. Harus mati kan. Semangko. Wih, double air drop eh? Double air drop. Oh. Tak, aku nak WM dia. Anjay lah, lag lah, delay lah. Yeay! Itulah tu. Apa lah? In your area. In your area, guys. Gua apa? Ah, lagu Naruto guys eh. Ayo, thank you. Oh. Lagu Naruto. Ah. Thank you. Oh, cocok. Aduh. Salam. Lu kan lagu One Piece ni. Aku rasa inilah. Aku rasa dekat adop tadi tu, dekat belah situ. Aku sini lah dia. Aku rasa situ lah. Aku rasa kat atas aku ni. Aduh. Ya Allah, dia pun siap buat apa tu? Berapa orang? Seorang. Headshot. Luna. Biarlah dia. Luna monster siap. Kenapa dia prone? Malik Hino. Tak kena baru download kot. Yang lagi dua tu dekat airdrop lah sana. Berapa mana? Snakey. Yang tadi dia airdrop kita pergi tu. Oh. Dia tembak flare tu. Dia mana? Jalan kaki pun dia? Tapi aku tak tahu kat mana. Aku rasa dia jalan kaki dia menyorok tu.
Saya akan cuba. Dasya siapa ni? Tak tahu. Ada? Ada Dasya? Betul lah ni. Ada Dasya ada sini. Ya. Ya ke? Betul lah. Ada. Ada. Betul lah ada. Eh, dia nak end ke lah. Ya, turun balik. Jangan begini dulu. Ada bahaya, bahaya. Angkat. Apa dia dulu ni? Okey, mai apa benda ni? Ada. Bagai tak aduh. Ini nak habis ni. Itu phone line. Aduh. I don't know what you heard about me.